Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Teacher Shaw. So hari ini, uh, hello, Nur Hidayah. <laughs> Okey, so hari ini a uh, teacher nak masuk dua soalan iaitu SPM 2019 dengan SPM 2017. Ah uh, sorry lambat sikit sebab teacher ada hal sikit hari ni. Jadi uh, hari ni kita start dulu dengan soalan bagi tahun SPM 2019 question 13. Teacher dah bagi soalan ni dekat Telegram group. Hope yang uh, dah tengok soalan tu dah try lah. Okey yang belum join uh, Telegram group boleh join Telegram group. Okey kalau tak faham boleh tanya terus. Okey. So jom kita start. Jadi untuk soalan yang pertama iaitu 13A, dia kata rajah 7.1 ni rajah dia. Menunjukkan titik K pada suatu uh, satas kartis So kat sini adalah K Saya bulat kat sini bagi nampak clear So kalau tak nampak ke apa cakap kan eh, saya guna pen Sebab nak conteng atas ni eh And then dia kata uh, Penjelmaan P ialah satu pantulan pada garis Y sama dengan satu So saya tanda kat sini siap Saya tahu kat sini adalah penjelmaan P Okay And then yang kedua dia kata penjelmaan R ialah putaran 90 degree ikut arah jam pada pusat negatif 1 kosong. So untuk dekat sini adalah R. Saya tulis saya siap supaya senang nanti saya nak rujuk. Jadi untuk yang pertama dia kata nyatakan koordinat bagi image, uh, koordinat image bagi titik K di bawah penjelmaan berikut. So first dia kata P. So dia akan melalui penjelmaan lah eh, Penjelmaan pantulan So kat sini dia kata pantulan ni adalah di garis Y sama dengan 1 Pantulan mesti ada garis mana So kat sini dia kata Y sama dengan 1 Saya akan garis dulu garisan di Y sama dengan 1 Saya garis guna markers nak nampak So ni adalah Y Dia kata Y sama dengan 1 jadi kat sini Jadi kita garis dulu garisan pantulan dia So tu adalah y sama dengan 1 Jadi bila pantul Kita akan gerakkan ke garisan pantulan ni macam cermin So kita gerak kat sini 1, 2, 3 So kita akan gerak 3 kali juga kat atas 1, 2, 3 So kat sini adalah image dia Okay. So lepas dapat kita tulis teruslah, lah Iaitu untuk uh, Di bawah penjemaan P ni adalah 3 4. So jawapan dekat sini adalah 3 4. Macam tu, pantulan senang je. Kita tengok berapa banyak dia pantul dari bawah dan kita gerakkan ke atas juga. Okay And then yang kedua, dia kata mm, PR. PR kita akan buat R dulu baru P. Okay so saya buat sikit-sikit kat sini. R dulu. So kat sini. And then baru P. Alright, So dekat sini kita tengok Kalau R dia kata kat sini Penjemaan R ialah putaran Kalau putaran kita tengok pusat dia kat mana dulu So pusat dia adalah di negatif 1 kosong Negatif 1 kosong kita tanda dulu Negatif 1 kosong dekat mana So negatif 1 kosong adalah dekat sini Jadi saya buat garisan untuk Tanda kata itu adalah pusat baru sebab pusat sangat penting eh bagi putaran so saya garis je okey so tu adalah pusat baru dia jadi sekarang sukuan dia jadi sukuan pertama, kedua, ketiga, keempat okey and then dia kata a uh, putaran 90 degree ikut arah jam so ikut arah jam ini adalah objek kalau ikut arah jam dia akan masuk ke kawasan sini Okay, sebab ikut arah jam. So, bila masuk dekat sini, first kita kena tengok titik K ni dari center yang baru. Kita tak boleh tengok kosong-kosong dah. Kita tengok center yang baru. Kita tengok berapa titik uh, dia punya koordinat. Which is 1, 2, 3, 4, 5. Eh, 3, 4, 4 je. <laughs> Sorry. 4, negatif 2. So, double check. Satu, dua, tiga, empat Satu, dua Okay, so empat negatif dua Then bila dia gerak Bergerak sahaja Tukar sukuan Kita akan terbalikkan Ni x, y Dia akan jadi y, x Ni kita dah belajar asing hari tu So, saya just apply je So, bila y, x Kita akan dapat kat sini Dua, empat Lepas terbalikkan, baru kita tengok sukuan ni, X dia positif ke negatif, Y dia positif ke negatif. So, ni center dia, kalau bergerak ke kiri, X negatif. So, kita akan tambah negatif 2. Ke bawah, Y. Y adalah negatif. So, negatif 2, negatif 4, kita tanda guna center baru. Negatif 1, negatif 2. Negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4. So, kat sini dia punya jawapan. Untuk under R. Okay. So, dari sini kita dapat, lepas kita dah dapat jawapan, which is negatif 2, negatif 4, ini adalah dari center baru. Which is center yang baru ni, yang dia bagi. Okay. Bila nak dapat jawapan akhir, jawapan untuk putaran baru eh, kita baca dari center kosong-kosong. Final answer mesti dari kosong-kosong, center. So dari kosong-kosong jawapan dia adalah negatif 3, negatif 4. Negatif 3, negatif 4 untuk center kosong-kosong. Okay. So dari sini saya tulis kat sini jawapan dia negatif 3, 4. Okay. Ni belum habis lagi eh. And then ni baru kita buat bahagian R. Sekarang baru kita buat bahagian P. P adalah, tengok balik, P adalah pantulan di garis Y sama dengan 1. So, Y sama dengan 1, kita dah ada kat sini. And then, ni adalah Y sama dengan 1. Jadi, macam tadi juga, kita gerak, kita kira berapa? 1, 2, 3, 4, 5. So, kita gerak ke atas 5 juga. 1, 2, 3, 4, 5. So, dapat kat sini. Ni adalah, bila dia melalui P pula. So dari sini jawapan dia adalah Negatif 3, 6 So saya tulis kat sini Negatif 3, 6 Alright So ini adalah jawapan akhir dia Iaitu negatif 3, 6 Then kita proceed soalan B Alright settle lah kan? eh, soalan A Then soalan B Okay yang ni challenging sikit Okay ni soalan dia Dia kata kat sini diagram Mana tahu soalan dia ni Diagram 7.2 show sorry saya baca English pula. Raja 7.2 menunjukkan tiga pentagon EFGHJ, F H J E H J okey ni E H J dengan K yang besar ni lah kan KQRST. Q uh, dilukis pada suatu serta chartis so sini dan soalan dia uh, mana dia pentagon KQRST k q r s t yang besar ni ialah imej bagi pentagon e f g h e f g h so yang ni adalah imej saya tulis siap-siap eh supaya senang nanti so this is image saya tulis i je sini object and then imej bagi pentagon di bawah gabungan penjemaan VU So you guys kena ingat bila dia buat dua dua penjemaan kita akan buat yang belakang dulu. So yang belakang kita buat first, yang depan kita buat second. Maksudnya U kita buat dulu, V yang kedua and pembesaran kita selalu akan buat yang last yang kedua. Sebab kita pusing dulu yang senang ataupun pantul ke apa then baru kita besarkan. Kat sini nampak kan dia besarkan gambar jadi dia akan guna konsep pembesaran. So bila pembesaran kita akan buat dia yang kedua. Dekat sini saya letak automatic V ni. Saya letak terus. Pembesaran. Pembesaran. Kalau pembesaran dia ada dua maklumat yang kita kena letak iaitu pembesaran di pusat mana? Dengan skala apa? Okay, nanti ni kita kena ada dua maklumat ni. Saya tulis siap-siap je. Nanti saya isi je. And then, untuk you ni, dia ada dua kemungkinan yang uh, student akan confuse. Saya nampak dah lah. Kalau kamu baru lagi, better kamu confirmkan betul-betul. Bila macam ni, dia antara uh, translasi, pantulan atau putaran. Tapi kalau tengok dari sini, ni bukan translasi dah. Translasi akan dapat bentuk yang sama. So ni bentuk ni dia dah herot Nampak tak dia dah pusing So sekarang antara pantulan Ataupun putaran je Untuk kita confirmkan antara dua ni Jadi hari tu saya dah terangkan Macam mana kita nak tahu benda tu pantulan Macam mana kita nak tahu transformasi tu putaran Kita just buat Pembahagi tengah Kalau kita dapat pembahagi tengah tu garisan Garisan sama kita dapat pantulan. Kalau garisan berbeza, kita akan dapat titik lah nanti, titik persilangan. <laughs> ya Hidayah saya tahu Sudah memang selalu confess ni So pantulan dengan putaran ni Kamu tengok bila pantulan Dia akan dapat garisan yang sama Putaran dia akan dapat garisan berbeza. Jadi kita akan dapat titik persilangan. So kita boleh buat conclusion dia putaran. So tu perbezaan antara dua ni. Jadi jom kita buat... Pembahagi tengah. So kita kena make sure dulu mana satu objek, mana satu image. Jadi untuk yang pertama, objek dengan image untuk U ni. Kita jangan buat... Kalau U buat UV terus kan, kita buat U dulu. U adalah... Um, Isometric transformation. Iaitu bentuk dia akan sama. Dia takkan ubah size. Dia bukan uh, pembesaran. So dia dari sini ke sini dulu. Okay. So dari sini kita tengok dia punya... Lukisan. Kalau saya tengok dari sini. Kita nak pastikan objek dengan image. Kita tulis balik. Mana eh. Sekejap saya nak bagi kau faham. Saya tulis ikut huruf dia balik. So E. Kalau kita tengok dia pusing macam tu Kalau saya, saya nampak dia pusing lah Okay, so kita nak check je So kalau dia pusing kat sini E akan dekat sini Betul kan? E Lepas tu F atas ni No, bukan Sebab ini panjang kan? Ha, ni yang kita kena double check ni Ni panjang So kat sini G ha, Betul lah tu G F E Okay And then kat sini J kat sini H. Saya tulis supaya confirmkan tau. Supaya senang kita nak buat pembahagi dua. So untuk pembahagi kita akan guna kompas. So make sure you adalah kompas ni untuk buat. So sekarang saya ambil titik yang jauh sikit sebab senang. Saya ambil satu saya ambil titik G. Senang nak garis. Kalau dekat-dekat dia macam complicated sikit nak garisnya. G dengan G. Make sure pilih Titik yang betul tau okey, So kita bahagi dua dia So cara dia hari tu saya dah terang Just letak kat sini And then lebih setengah Then buat atas bawah Atas Bawah Sebelah lagi Atas Bawah So dah dapat dan dekat sini dan dekat sini garis ok, so dapat yang first kita kena pilih dua titik so yang dah buat ni saya padam supaya saya tak keliru je okay. saya padam and then saya padam atas ni juga ni yang padam-padam ni saya just buat untuk Senang nanti saya nak garis yang kedua tu. Okey. So ini tadi saya dah ambil satu titik iaitu G and then sekarang saya ambil lagi satu titik, saya ambil H lah. Mana H? H kat sini dengan kat sini. Okey. So jauh juga. So you ambil titik mana-mana pun akan dapat sama tau. Asalkan dua titik. So titik ni kita buat pembahagi dua juga. So dekat sini Okay Atas bawah So sini juga Atas So kat sini dah ada Saya tanda siap-siap Haa Dan kat sini sini tu yang di bawah ni ok so sini pun saya garis ok so dari sini lebih kurang lah dapat kat sini yang pertembungan dia ok so dari sini ini adalah kita kata titik pusat dia lah jadi untuk cek titik pusat ni ini adalah bacaan dia uh, adalah berapa ni? Negatif 3, 3. So kat sini negatif 3, 3. Then untuk check transformasi ni. First kali memang confirm lah putaran. Sebab garisan dia dapat tak sama. Nampak tak? Ni garisan satu, ni garisan dua. Kalau dapat garisan sama, dua-dua ni garisan sama. Itu adalah pantulan. Sekarang dapat garisan yang berbeza. So, menyebabkan kita ada satu titik titik persilangan, jadi titik ni akan jadi sebagai pusat putaran, so kat sini confirm lah U ni, U ni adalah putaran putaran, saya letak terus di pusat negatif 3, 3 depan ni kena tambah saya lupa, berapa degree dengan anticlockwise ke ikut arah jam atau lawan arah jam so kita nak check dua tu, kita ambil objek dengan image So objek contoh saya check satu je eh. Ni center. Ni J. Terus, saya guna pen. S pen pula. Saya guna marker terus. Sini. And then ni J. Nampak tak? Ni adalah 90 degree. Dan ini adalah objek. Ini image kan? So dia gerak dari sini ke sini. So dari sini kita dah dapat putaran 90 degree lawan arah jam. Di pusat negatif 33 ataupun kamu nak buat uh, berpusatkan negatif 33 sama je. Asalkan ada maklumat 90 degree lawan arah jam ataupun ikut arah jam. So sini adalah lawan dan dengan center dia. So dapat markah. Okay. Jadi settle untuk soalan 1 B1 Roman And then baru kita tengok nombor 2 Nombor 2 dia kata diberi bahawa Pentagon KQRST KQRST Which is yang ni KQRST Uh, dia kata mewakili suatu kuasa yang mempunyai luas 288 Maksudnya untuk keseluruhan ni adalah 288 KQRST ni adalah image lah saya dah buat air tadi kan So ini adalah image 288. Jadi dia kata kat sini hitung luas kawasan yang berlorek. So dia nak kawasan yang berlorek sahaja. Okey, jangan keliru. Kita tahu total semua 288 semua. Jadi kita tak nak yang ni. Jadi kita kena tolak yang kawasan kecil ni. Kawasan kecil ni adalah luas bagi objek sebab objek ni ni dengan ni adalah sama size. Okey, jadi bila kita tahu luas objek, kita terus boleh tahu luas objek ni jugalah. So kat sini kita kena tahu luas objek. Jadi untuk kira, yang ni formula ni diberi dalam exam iaitu luas image bersamaan K square darab luas objek. Okey, make sure tahu guna uh, formula. Which is luas image sekarang dia dah bagi 288 Bersamaan K square ni apa? K square ni adalah skala Skala bagi pembesaran So skala bagi pembesaran Oh kita tak buat lagi <laughs> Sorry saya dah apa fokus uh, Putaran saya lupa nak buat pembesaran Okay pembesaran di pusat apa dengan skala apa Okay jadi saya patah balik So kat sini Since dah serabut ni Saya pada balik kat sini Jadi untuk tahu pusat bagi putaran senang sahaja, pusat bagi putaran kita garis je antara titik objek dengan imej. Okey, so kat sini saya garis hujung ni dengan hujung ni. Jadi kat sini dapat sini. And then kat sini akan dapat sini, sini dengan sini kan. So sini dengan sini Ni pun sama. Kamu garis sini ke sini. And then sini ke sini. Jadi dapat center dia yang bertembung semua sekali. Which is kat sini lah K. So center dia K. Kalau kamu nak bagi eh, K. Jadi K ni kita baca dia punya uh, titik lah. Iaitu kalau kamu tak nak baca pun tak apa. Kamu cakap K je. And then dengan skala. Skala dia kita tengok berapa banyak pembesaran dia. So dari sini saya tengok Ini adalah image Image dia dua Saya ambil satu sisi je Dia adalah image Bahagi objek Panjang eh Panjang image bahagi panjang objek Kamu ambil satu sisi sahaja So satu sisi saya ambil yang paling senang Yang straight line Which is sini adalah dua Dua kotak kan Satu dua Lepas tu objek dia satu je So, dapat skala dia 2. Pembesaran dia 2. Skala dia 2. Okay. So, untuk skala ni... Saya akan tulis... Dekat sini balik. Which is K square. K ni adalah skala. Skala dia akan berkait dengan sebelum ni. Itu kita dah cari. So, kita tulis 2 square. Darab dengan luas objek. So, luas objek kita akan dapat 288 bahagi dengan 2 square lah which is 288 bahagi dengan 4 lah so dapat 72 jadi besar untuk objek ni kita dah tahu besar dia 72 kat sini pun luas dia pun 72 untuk tahu kawasan lorek sahaja kita akan kira 288 tolak dengan 72 so dapatlah kawasan lorek sahaja lorek So 288 tolak 72 So dapat 216 Jadi ni jawapan dia hmm, Berapa dia kali? Meter square Okay So ni adalah jawapan dia untuk tahun 2019 Sorry yang ni semak sikit Saya <laughs> Terlepas pandang untuk V ni Jadi V ni jawapan dia kamu boleh tulis Pembesaran di pusat K dengan skala 2 Ataupun kamu nak tulis uh, di skala K ni kamu nak bagi dia punya koordinat pun boleh iaitu negatif 1 kat sini K kan eh? negatif 1 8 negatif 1 8 ok ni dah serabut kalau kamu buat balik nanti nampak lah alright hmm. ok Hidayah ok putaran <laughs> saya harap kamu ok lah ni ok and then soalan SPM 2017 soalan SPM 2017 2017 Question 13 Ni adalah soalan dia Rajah 7.1 Menunjukkan K51 So saya tulis exact kat sini Dia adalah 51 And then Dilukis pada suatu satah Cartesian. And then Transformation P Penjelmaan T T ialah Translasi Negatif 3.4 So saya tulis kat tepi ni T And then, dia kata penjelmaan P ialah pantulan pada garis Y sama dengan 2. So, sini adalah P. Jadi, sekarang dia kata, dia kata T kuasa 2. T kuasa 2 ni sebenarnya adalah T, T. Oh, dia baca lagu, <laughs> lagu twice. T, T. Okay, so T, T. Kita akan buat dua kali. Untuk translasi, ini adalah... X ini adalah Y. Untuk X, dia bergerak ke kiri. Kalau negatif, kalau Y positif ke atas, negatif ke bawah. X negatif ke kiri, positif ke kanan. So, satu caranya kita kiralah dari lukisan ni. Which is negatif 3, 4 untuk sekali. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Dapat sekali. And then lagi sekali. 1, 2, 3, satu, dua, tiga, empat So, dapat jawapan So, jawapan dia sekarang adalah Negatif satu, sembilan Okay, ni adalah cara yang pertama So, dapat jawapan Negatif satu, sembilan Ataupun kamu boleh guna cara yang tambah tu Kalau cara tambah, kamu just tambah uh, Objek, lima satu Tambah dengan translasi dia Negatif 3, 4. Since dua kali, kita tambah dua kali. Ni untuk check lah. So, 5 tolak 3, tolak 3, kita akan dapat negatif 1. 1 tambah 4, tambah 4 akan dapat 9. Jadi, still kita ubah balik dalam bentuk XY. Dapat sama juga. Okay, so ada dua cara lah. You boleh double check. And then, yang kedua, TP. So, untuk TP, kita akan buat P dulu. Yang depan dulu, yang belakang second. So P ni apa? P ni adalah pantulan pada garis Y sama dengan 2. So Y sama dengan 2. Saya garis dulu garisan Y sama dengan 2 kat mana? Iaitu dekat sini lah. Okay. So dari sini kita tengok. P. Okay. Garisan 2. So bergerak 1. 1. So ni pun akan naik 1. Jadi dia... Uh, untuk P dia akan dapat kat sini... 5... 3. Okey. 5... 3. Okay. And then lepas tu baru kita buat T. So untuk T dia kata T adalah... Uh, translasi negatif 3, 4. So macam tadi jugalah kita kira negatif 3, 4. 1, 2, 3... Satu Dua Tiga Empat So kat sini Ni adalah T TP So kat sini adalah Dua Tujuh oh. uh. Dua Tujuh So ini adalah jawapan dia lah Iaitu ya, yang pertama uh, Kita dapat negatif satu sembilan Yang kedua dua tujuh Hopefully uh, yang ni ok Ok And then next Kita buat soalan B Soalan B ni yang selalu mencabar Okay yang ni hopefully you guys okay lah Right So untuk B Okay ni adalah lukisan dia Okay untuk lukisan ni Nampak tak tadi untuk tahun 2019 Dia dah lukis kat kita 3 image Which is 1 2 3 Maksudnya untuk First punya uh, Penjelmaan Dia dah lukis kat kita And then Penjelmaan kedua pula Ada yang ni Okay Yang ni Dia tak bagi yang lukisan tengah-tengah Jadi kita kena lukis sendiri hmm, Yang ni yang Kena double check Bila you lukis Betul atau tak Kalau salah nanti takut salah So dekat sekarang Kalau nak double check Saya akan check macam ni tau Tengok eh Ruang dia Ni dua Ni satu kan So kat sini adalah lagi panjang dari bawah ni. Jadi ni dua. Ni satu. Lepas tu saya kira balik kat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Satu, dua, tiga. Maksudnya nanti KP ni mesti kat atas ni. Okay. So saya tulis siap-siap kat sini akan. Aduh duh. Ha. Sini akan K, sini akan P. Maksudnya macam tu lah pergerakan dia. Bila KP kat sini, kat sini automatic L lah. Jadi jom kita lukis. Kita lukis mesti saiz yang sama. Sebab penjemaan yang pertama saiz yang sama. Penjemaan yang kedua yang saiz yang berbeza iaitu pembesaran. Okey. So untuk yang pertama saya lukis balik. Allah Akbar. Ih, kelekat pula. So dari L ke K. L ke K adalah satu. Jadi saya garis satu je. Macam ni. And then dari K ke P adalah dua. Jadi saya garis macam ni. So P ke N adalah satu macam ni. N nampak tak bentuk dia macam ni. So kita ikut je lah satu. And then N ke M adalah satu juga. So lepas sini, sini. So kita buat satu juga. Satu eh. So N M. And then M ke L adalah 1. So tengok bentuk dia kat atas ni. So kita buat atas. So tu cara nak lukis. Image tengah. Okay make sure betul tau lukis ni. So kat sini K, P. Okay dapat ni baru kita boleh buat seterusnya. Ni K. Okay. Alright, lepas dah ada tiga image baru kita tengok soalan dia. Dia kata kat sini, um Pentagon Q S R T U which is yang besar ni Q S R T U S R T U ni ialah image bagi pentagon K L M N P. So kat sini adalah image. Kat sini adalah objek Huraikan selengkapnya penjelmaan. Macam saya cakap tadi, pembesaran kita akan buat last. Jadi bila last, W, V, kita akan buat V dulu. Then baru W. So W ni, yang last ni, kita buat ni, otomatik adalah pembesaran. Pembesaran. Lepas tu kita tengok uh, dengan skala faktor berapa. Berapa di pusat berapa? Saya tulis dulu je sebab saya tahu dia akan guna maklumat ni. And then yang satu lagi ni kita tak tahu lagi antara putaran ke pantulan. Antara dua tu lah tapi nampak gayanya ni macam putaran. Okey, nanti kita check. So untuk yang ni kita tengok balik kita buat pembesaran dulu lah sebab pembesaran ni macam senang lagi. Jadi untuk cari center dia satu skala dia tadi kita dah kira kan. Which is satu ni enam ni tiga kan. Jadi formula dia tadi untuk cari skala dia adalah eh mana pen saya tadi? Cak eh. Ai, hilang pula. Tak apa, saya guna pen merah. So untuk kira dia punya skala skala adalah panjang untuk image bahagi panjang panjang image bahagi panjang objek. So kat sini saya tengok saya ambil yang ni lah. Panjang image dia 3. Lepas tu yang ni 1. So adalah skala dia adalah 3 lah. So sama je kalau you ambil 6 dengan 2 ni. Okay. So kat sini kita dah dapat dia punya skala faktor adalah uh, 3. Di pusat. Pusat dia nak check macam mana. Pusat dia kita garis-garis macam tadi juga. Iaitu hujung ni dengan hujung ni. So kita akan dapat dekat sini lah. Lepas tu hujung ni dengan hujung ni. Q dengan Q. Ni dengan hujung ni. Ni dengan hujung ni. So kita dah nampak lah pusat dekat mana sebenarnya. Pusat dia dekat Q. Di pusat Q. Kalau kamu nak baca dia punya koordinat pun boleh. Iaitu Q ni adalah... 7... 9. Kalau kamu tulis di titik di pusat Q sahaja pun boleh. Okay. And then lepas dah tulis, ni dah settle. And then V ni kita kena check sama ada putaran atau penjelmaan. Bila kita nak check antara dua tu, kita akan buat guna kompas lah macam tadi yang kita buat tu. So jom kita buat guna kompas. So first saya nak garis yang jauh-jauh sikit. Saya garis P dulu P Oh so P ni adalah garis je kan Garis lurus kan So garis lurus kita bahagi tengah je lah Which is sekarang ada Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Jadi tengah-tengah dia satu, dua, tiga Jadi dapat satu line dah lah Iaitu yang ni Okay yang kita guna kompas tu Motif dia adalah untuk cari Garisan tengah So ni dah ada garisan tengah Sebenarnya the straight line That's why saya cakap pilih titik yang Memudahkan dan jauh kalau boleh So ni P satu huruf saya dah pilih And then satu lagi huruf Saya nak ambil huruf K K okay. ni kira jauh lah K So saya garis lukis dengan K Dan kita bahagi tengah So, ni lebih setengah buat atas bawah sebelah lagi oh tak sampai pulak buat lagi sekali gerakkan ok so dari situ tanda sini dengan sini so garis je sini ok so sepatutnya kat sini ada titik pertemuan tapi saya rasa sebab saya print ni dia macam efek sikit saiz kotak ni So dia sebenarnya akan dapat lebih kurang dekat Mana ni Saya, saya tengok kat sini Saya rasa dia dapat lebih kurang kat sini ni Sekejap eh 797 Sini Eh ni bukan Mana ni 66 saya rasa 66 kat sini Lebih kurang kat sini patutnya dapat Okay So maybe sebab yang ni Dia besar sikit Jadi dia effect sikit dekat uh, Garisan ni Okay So kat sini Cuba kita ambil lagi satu contoh Untuk titik Saya buat lagi satu eh Ni K Kalau saya ambil eh dekat sangat nanti susah sikit nak garis dia okey n saya ambil n satu lagi eh ni untuk double check sebab kadang-kadang bila print tu dia efek sikit m so saya buat kat sini lebih setengah nampak tak dia macam challenging sikit nak buat bila saiz dia kecil okey so, sini M dia kat sini Hmm. Hmm, nampak tak? Dia lebih kurang ni. Saya rasa dia dapat dekat Enam-enam ni. Okey. So tak apa. Kat sini dia akan dapat Enam-enam kalau kamu buat yang dekat buku punya. Then lepas dah dapat, kita akan tengok dia. Saya tanda dekat enam-enam eh. Enam enam kat sini. So dari objek ke image kita ambil satu je objek dengan image, which is M saya garis M dengan M sini. So ini adalah objek nak ke image kita bergerak ke sini. Okay. Jadi bila dapat titik tak sama, titik tak sama pula garisan yang tak sama, confirm yang ni adalah putaran. So kat sini saya tulis putaran. Dengan skala, dengan yang ni putaran 90 darjah sebab dia dapat macam ni. And then 90 darjah dia adalah ikut arah jam. di pusat 66 Okay, And then lepas dah dapat baru kita tengok soalan nombor 2. Dan soalan nombor 2 ni dia kata diberi bahawa pentagon QRSTU QRSTU adalah yang besar ni iaitu image uh, mewakili kawasan luas dia 90 meter square. So kat sini adalah luas image lah. Kat sini 90. Then dia kata hitung dalam meter square pentagon KLMNP. KLMNP ni adalah yang objek. Oh, okey oh, ok Habil. <laughs> so kat sini adalah objek. So kat sini kita tulis balik dia punya formula iaitu luas image bersamaan k square darab luas objek. So dia nak cari sekarang, dia nak cari sekarang KLMNP ni adalah luas objek. So luas image dia dah bagi iaitu 90 bersamaan k square. K ni adalah skala pembesaran. So skala pembesaran dia adalah 3. 32 square darab luas objek. Jadi, kita boleh dapat luas objek bersamaan 90 bahagi dengan 3 square lah. So, dapat 10 meter square. Jadi, boleh buat conclusion. KLMNP, luas KLMNP adalah 10 meter square. Okay. So, sampai situ sahaja. Cuma yang tadi tu je, center ni ada masalah sikit uh, sebab saya rasa masalah kotak ni. Itu je. Tapi nanti kalau you buat betul-betul dalam buku dia akan dapat, uh, boleh dapat titik ni. Okay. And satu lagi kita tengok yang pasti dia adalah putaran sebab dapat garisan yang berbeza. Okay. So sampai situ sahaja. InsyaAllah esok teacher masuk tajuk baru. Esok teacher inform tajuk mana. Okay. Okay. Bye. Assalamualaikum.